Legends Dang World Cup. Siapa yang kumtu? Argentina ne Brazil. Ule. Nabes Neymaru. Nabes Messi ru. Ni Ronaldo. Lekai football na le. Di tim bit. Apa? Yo. Save kena demi la. Tuh. Le shoot ale. Memla tak mentap iwi gol ru. Le, nak ready. Oh. Come on, come on. Hey man. Puh, ke Brazil kan dalam. Hit salai teh. Huh? Ang biak, ang biak. Kan roi. Brazil kan? Shoot man, shoot. Million, million. So, antali. Labong. Okay, bro. Ngayon berikut nak kelas hanya. Sir. Sekamau kau tukar buak bangga ai. Sir, may I come in? Oh, alay, alay. Kakelut, alay. Pet bro, ini ada presiden. Pet ni zang kelas kena berje, kendai. Ini part 1 kena berje. Sposa. Dia, mana berdi bos? Dia ni bangga ni. Udah. Toto. Hey me. Exam tu menyo be duneli zero. Deong, boleh mislem. Ye tho, makapi World Cup sir. Tadang ke Islam. Oh, World Cup. Hoi sir. Kani di kelas World Cup jo Ronaldo, Messi ben Neymar. Tak ada ngam tre ben miss. And sorry nama bang am don pore. Ikini kam school kam ai. Ngapli pi World Cup. Umar sudah nak dan lakai beli. Hei. Wajuk keren kau kai.